Okey, kemudian buka surah Al-Isra. Surah Al-Isra ayat 106. Cuba Allah kata apa? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa Qur'anan. Quran ini faraqnahu. Cuba kan? Buka surah berapa? 293. Ha. Okey, Allah kata apa? Wa Qur'anan, Quran ini faraqnahu. Kami apa makna faraqnahu? Kami kami asing-asingkan. Maksudnya kami tidak turun sekaligus. Supaya apa? Allah begitu sebab kita tahu kan semua kitab-kitab sebelum Al-Quran turun sekaligus. Betul kan? Tapi Quran Allah tak turun sekaligus. Tapi faraqnahu, kami pisah-pisahkannya beransur-ansur. Apa tujuan? Supaya litaqra'ahu. Sebab Allah beritahu kenapa dia turunkan beransur-ansur, supaya engkau membacakannya an-nas kepada manusia. Bila sebut an-nas, maksud semua tak yang kafir? Maksud tak? Dan supaya kamu baca pada manusia alam muksin. Apa makna muksin? Secara perlahan-lahan, sedikit demi sedikit. Sebab itulah Quran turun secara sedikit demi sedikit, dibahagi-bahagikan. Supaya apa? Supaya kamu baca kepada semua manusia pun secara, kenapa? Turun perlahan-lahan, sedikit-sedikit. Baca pun kena sedikit-sedikit. Kenapa? Apa hikmahnya? Sebab tujuan Al-Quran diturunkan sebagai panduan. Bila sebagai panduan, kena faham. Bila kena faham, satu kena faham, yang kedua kena. Kalau turun sekaligus, nak faham lagi, nak amal sekaligus, apa jadi? Semua orang akan lari daripada Islam. Kata Aisyah radhiyallahu anha, kalau Quran turun sekaligus, yang tu haram, yang ni haram sekaligus dalam masa satu hari, semua orang akan lari daripada Islam. Maka Allah kata sebab tu kami turun perlahan-lahan, sedikit demi sedikit, supaya kamu baca pada orang ramai pun sedikit demi sedikit. Supaya apa? Supaya dia faham sikit, amal sikit, turun yang lain. Mana jelas tak tujuan Al-Quran diturunkan? Jelas. Tapi sekarang ada tak baca sikit-sikit, faham sikit-sikit, amal sikit-sikit, lepas tu masuk ayat lain? Ada? Ada ke tak ada? Berlaku ke tak? Berlaku. Di mana? Ha? Mana ada? Oh, berlaku kat ulam. Tak, itu saya yang ajar sikit-sikit. Lepas tu saya tak tahu pelajar faham sikit-sikit ke faham banyak-banyak. Lepas tu saya tak tahu pelajar amal sikit-sikit ke ataupun tak amal. Betul? Sebab Nabi hidup bersama sahabat, itulah dakwah. Dakwah ialah pendakwah kena duduk, hidup bersama mad'u dia. Baru dia tahu mad'u ni faham ke tak. Dah faham, amal ke tak? Kalau dah baca macam tu dan pastikan faham, pastikan amal, baru baca ayat lain, berubah tak masyarakat? Berubah. Betul tak? Sekarang berlaku tak? Boleh tak tunjuk pada saya satu sekolah, satu ma'had yang ajar pelajar dia sedikit demi sedikit daripada Quran, sehingga pelajar tu faham, sehingga pelajar tu amal, kemudian baru masuk ayat lain. Selagi tak amal, tak masuk ayat lain. Ada tak satu sekolah? Kalau ada, saya nak hantar cucu saya, anak saya dah besar. Ada tak? Ada ke tak? Ha? Di Kelantan pun tak ada. Kelantan kan Serambi Mekah. Subhanallah. Tak berlaku kan? Ha, perbezaan yang pertama. Ha, perbezaan yang kedua. Perbezaan pertama ialah
Nabi berjaya mengubah masyarakat Arab yang paling teruk, paling rosak di dunia menggunakan Al-Quran. Yang kedua, metodnya pedas. Ajar sikit-sikit, faham sikit-sikit, amal. Kadang-kadang kita slogan je, baca, faham, amal. Betul tak? Kadang-kadang slogan je, tapi tengok pelajar tak amal pun. Slogannya, baca, faham, amal. Betul kan? Saya yakin kalau metodnya macam tu, baca, faham, amal. Baca sikit-sikit, faham sikit-sikit, amal sikit-sikit, baru pindah. Saya yakin mesti berubah. Macam mana tak berubah? Sebab syarat dia kena beramal, baru pindah ayat lain. Betul tak? Mesti berubah. Mesti berubah. Okey? Dan ayat surah Al-Isra ni, ayat 106. Allah kata apa? Supaya kamu baca kepada siapa? Baca kepada siapa? Ha? Tak. An-Nas, manusia kan? Manusia kan? Bila sebut manusia, masuk semua tak? Termasuk orang kafir. Dan betul tak Nabi baca pada orang kafir? Betul tak? Tapi sekarang, Quran dibaca tak kepada non-Muslim? Ha? Kenapa kita tak baca? Allah kata, litaqra'u 'alan nas. Supaya kamu baca pada semua orang. Kita pula had baca pada pelajar agama, pelajar tahfiz, yang ahli Jumaat masjid. Non-Muslim, bila kita nak baca? Ketugas siapa? Tugas siapa baca Quran kepada non-Muslim? Tugas siapa? Ha? Saya nak tanya, ayat ni Allah tuju pada Nabi seorang ke ataupun pada kita semua? Ataupun pada ustaz saja? Ha? Semua ke ataupun? Ha? Semua? Betul? Kenapa tak baca? Ha, letih kita nak jawab ni. Quran ni ialah hudan linnas. Tapi kita sempitkan Quran untuk orang Islam je. Untuk pelajar agama je. Sebab tu dakwah tak berkembang. Dakwah tak berjalan. Yang berlaku ialah majlis ilmu, kelas agama. Dua benda yang berbeza. Okay?